后面站我。只有哈巴的。那个。骨气够多。那个哈巴。过个。要往哪里去？到巴农。这是狐狸家。啊，不留呗。Agu. Oh, ini side mau biarin biarin biar apa tu biar biar tikko kerela dia. Tapi ni lo. Biar tikko kerela kan. Cuba calu ke dimana? Ini mau pergi nanti itu. Tolong madera. Pasu nanti rum maru biru. Inasu. Airu ada. Iya, ayo ikut nak kan? Aduh ni. Kalau jawab okey aku. Om rajin ya. Kalau mat demo berak, ha ini tu pura. Kalau om anda lihat, bagi cara. Yang ni awam, awi dah kena tak kul. Dai, wong ke? Dai mobile lagi.